Rest, saya tepi-tepi apa tadi, duduk dekat dataran tadi. Ya Allah, hai. Dia so, apa yang menyebabkan bising. Saya stres ni? Bunyi bising kot. Oh, bunyi bising eh. Hmm. Boleh rasa macam tuyuh ayam rasa kepala. Nampak double lah ni. Dalam tikir lala. Ish, apa tu? Dia macam kelab lah. Eh, Datuk, jangan macam ni, Datuk. Bawa saya pergi kelab pula. Saya tak pernah pergi kelab. Kita fun-fun. Ah, yelah, Datuk memanglah fun-fun saya. Ha, sehagi kan? Ada orang report kan? Dia kena bantai dengan mak saya kan? Ha. Tapi yang ni tak ada perempuan. Oh, Datuk ni itulah. Saya cakap dah tadi. Sayanglah Datuk. Datuk tahu pot-pot baik apa semua kan? Tapi Datuk satu pun tak sangkut. Rugi lah Datuk. Ah, kalau saya pergi lama 1-2 jam biasa. Saya memang berdoa kan lah Datuk dapat jumpa satu lah. Kalau boleh lebih sikit lah untuk saya satu ke. Ah, boleh kita bagi-bagi. Eh, jangan bagi. Sendiri-sendiri ya. Tak lah, maksudnya dah dapat ramai, bagi satu. Ah, betul. Tolong nyanyi. Happy birthday to you. Happy birthday. Bengong lah dia. Oh, happy birthday to to siapa? Datuk, Datuk happy James birthday to Datuk you. James Bond. Ah, happy James Bond. Birthday to Datuk, you. Datuk James Bond. Ni kawan saya. Siapa ni? Remy. Remy Isak. Eh bukan, selalu orang silap panggil saya Remy Isak, bukan saya Remy Yakob. Eh bukan. Bukan ah. Remy apa? Remy Yakob. Remy Datuk. Dia belum lagi. Ah, belum lagi ya Datuk. Saya takkan dapatnya. Confirm tak dapat. Dapat. Ish, jangan macam-macam Datuk. Kita pintu belakang. Ah, saya Remy Yakob eh. Selamat berkenalan. Remy Yakob. Ah, Y A A K U to the B. Oh ya. Yeah. Ya betul. Memang kawan karib gila ni, black brother ah. 2 jam tu biasa. Datuk James Bond ni Datuk beli juga eh? Itiraf. Oh, Itiraf. Eh, saya bukan Datuk. Oh, bukan. Itiraf kan ada cucu. Oh, dia ada cucu. Dia ada cucu. Muda-muda ada cucu eh? Ah. Oi, bagusnya lah. Apalah dia nasib Datuk saya nanti tua-tua. Ha, dia Datuk cucu bukan Datuk kaya. Oh. Ha, Datuk kaya tu saya je. Okey. Saya baru nak minta sikit duit ke apa. Ah, Tuan Iskandar, saya nak pergi pejabat je lah. Saya nak tengok apa perkembangan kat sana. Kat sana ada orang ke Tuan Iskandar? Tak sure saya rasa tak minta. Kantoi nama. Oh, dah habis ke? Are you sure eh? Datuk. Tuan Iskandar Datuk, siapa tu? Bukan, Iskandar. Iskandar. Amboi Datuk, nama macam orang Sepanyol lah. Datuk ada kacukan ni? Ada kacukan sebelah sana. Oh. Eh, dah hilang dah stres saya. Dah rasa macam ada benda diangkat daripada dalam kepala saya. Tapi batuk ni mesti ada. Oh, batuk tu tak boleh buat apa. Ah, tu lah macam mana lah. Mungkin lah nanti kalau dah buka hospital, saya settlekan lagi lah. Boleh. Dapat jumpa nurse cantik lagi. Uish, abang batuk COVID ni. Eh, COVID dah habis dah. Ini batuk biasa ni. Ya. Kalau batuk COVID tak boleh keluar-keluar ni. Kena kuarantin. Saya dah buat dah ni. Apa ni yang kit kendiri tu. Okey, dia kata negatif. Oh, negatif. Saya nasib baik kita orang dah vaksin tau tak? Oh ya, yeah. Mana dah dapat vaksin lah kat sini? Dekat hospital lah. Oh, boleh eh? Boleh. Eh. Cakap nak vaksin, ada flu. Okey. Abang mana belajar menari ni? Macam tarian saya dapat macam semua belly. Kelas belly? Kelas belly. Selalu belly-belly ni perempuan. Ada lelaki eh? Siapa cakap belly perempuan je boleh masuk? Saya lah cakap. Ha, tengok tu. Cha-cha-cha. Eh, Datuk. Jangan Datuk. Kita orang masuk kelas. Datuk. Jangan macam tu Datuk. Saya rasa pelik Datuk buat macam tu. Ha, kelas dia dekat tempat city tu lah saya cakap. Oh, situ. Disco situ belajar belly. Belajar. Tengok. Wah. Tengok. Tengok lembut tak? Oh, lembut lah bang. Macam sotong lah dia punya tarian. Datuk bebek tu. Kaki-kaki bebek. Tengok. Ni kita orang belajar kat sana. Okey Datuk. Rasanya dah tiba masanya untuk Datuk hantar saya ke stesen bas. Jap. Betul ke kita saya ni? Ya ke? Bukan. Betul lah ini. Yang ni kan? Yang ni. Okey. Datuk jangan macam-macam kan, kita dituduh perompak kan. Saya confuse lah, kereta dua warna merah ni. Okey Datuk,
sudah tiba masanya untuk saya pulang berhari raya, bukan? Pulang ke kampung. Pulang ke kampung. Jom, kita pulang bang. Abang ni tak ikut sekali bang. Hantar saya stesen bas aku, Datuk. Saya nak kena balik kampung dah. Stesen bas dataran boleh? Mana-mana stesen bas. Sepanjang perkenalan kita yang tak lama ni, dalam 2 malam macam ni, seronok lah dengan Datuk. Memang seronok lah saya. Dapat duit. Lepas tu Datuk perkenalkan tempat-tempat yang menarik kan, hilangkan stres saya. Nanti kalau dia macam ni, kalau naik club tu dalam tempat CD tu, dia buka tak lama, dia sekejap je. Oh, so kita kena perhatian lah, kena ambil perhatian lah. Dia biasa dia bagi announcement. Okey. Tapi Datuk dah rasanya 3 kali dah sebut naik club tu. Datuk ni aduh, nak pergi cakap je tu. Tak payah sebut. Saya memang suka lah. Saya memang suka tempat tu. Nanti tunggu birthday saya, saya celebrate kat situ lah. Itulah. Tapi itulah, Datuk nak undercover dengan saya. Nanti birthday Datuk macam manalah saya nak sambut sekali kan. Aduh. Apa tu? Apa Datuk? Macam ada sesuatu yang Datuk nak ungkapkan dalam isi hati Datuk. Saya lupa dah. Saya... ikut perangai Remy lah ni. Tak ingat ni, lupa. Jangan salahkan saya tu. Saya memang daripada kecil makan semut, bukan makan, minum. Aduh, saya lupa nak cakap apa. Itu masalah tu tu. Saya selalu ada masalah tu. Selalulah. Datuk kadang-kadang kan. Kadang-kadang. Kadang tu mungkin Datuk, saya rasa Datuk mungkin nak bagi last kot, macam hadiah-hadiah terakhir. Gili-gili orang cakap. Orang kata orang tu gula-gula kan. Sebab lepas ni mungkin saya tak jumpa dah Datuk kan. Terima kasih lah Datuk. Nanti kalau duit tu nak ambil, nak keluar kat bank je lah. Okey. Semoga kita berjumpa lagi lah. Kalau ada semua di ladang, boleh kita berjumpa lagi. Kalau ada umur yang panjang, boleh kita berjumpa lagi. Pantun. Okey, faham. Faham kan? Walaupun dia pelik sikit. Itulah tu, dia punya depan tu salah kan. Saya pun perasan. Aduh. Okey, jumpa lagi. Alright. Kalau nak cari saya, kalau tak, memang takkan jumpa lah. Kat mana? Di balai. Biasanya di balai lah. Balai, nak sebut nama siapa? Saya nama pun tak tahu. Nama Datuk Escobar? Saya Eskanda. Eskanda. Okey. Okey Datuk, saya gerak alulah. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Baik Remy, jumpa lagi.